Assalamualaikum and hi everyone, let's continue with part 2. Okay, daripada Ia_RAH, macam mana Aina study? Aina study dengan mula-mula Aina faham konsep. Pastikan kalau awak tak faham waktu cikgu ajar, after class, better tanya. Bila dah faham konsep, then barulah boleh kita buat latihan. Kadang-kadang kalau kita tak faham konsep, kita akan stuck bila jawab soalan. So, untuk elakkan kita stuck waktu jawab soalan, better kita faham konsep dulu. Tak kisah kita nak baca daripada buku nota ke, buku teks ke, dan info daripada YouTube or any websites. Then baru Aina buat latihan. Kalau kat rumah ni, pastikan siapkan homework semua. Dan kalau ada masa waktu malam, baru Aina study macam tu. Okay, daripada Fatul_Daniel, what is the most wonderful day for you at MRSM Typing? Wonderful day ni waktu balik. Waktu balik memang paling wonderful day lah. Sebab malam tu kita akan pack. Mostly ramai akan tidur lambat dalam pukul 2 pagi macam tu. Contohnya waktu nak balik cuti raya, memang lagu raya tu diorang akan pasang. So kita akan pack semua barang kita, dan itu adalah yang paling best lah. Sebab waktu balik kita just tunggu parents untuk ambil keesokan harinya. Daripada Fifa Azmi, is that hard to study in MRSM? Okay, at first dia memang sangat susah. Sebab cara pembelajaran dan environment dekat MRSM ni, dan cara cikgu mengajar pun lain daripada kita di kementerian. Sebelum ni akak adalah student kementerian, dan untuk study in MRSM ni, mostly cikgu dalam sehari cikgu boleh habis dalam satu tajuk. It depends on your teacher. Dan kalau tak faham, better you tanya terus dan jangan procrastinate untuk tanya. Dan once untuk dekat MRSM ni, cikgu dah tahu mana yang perlu cikgu ajar dulu. Contohnya cikgu dah tahu topik yang mana berkait. Contohnya topik 2 berkait dengan topik 7. So actually dekat MRSM ni banyak quiz yang cikgu akan buat dan banyak test yang cikgu akan buat. So make sure you betul-betul faham dan betul-betul hadam betul-betul apa yang cikgu dah ajar, dan buat latihan. Tadi kat MRSM, akak fokuskan kat MRSM Typing lah. You guys kena fikir yang semua orang pandai. Dan kalau kita nak jadi yang terbaik, kita kena usaha lebih. Sebab memang semua pandai. So kita jangan pernah down. Kita kena tahu limit kita, dan kita perlu berusaha sebaik mana yang kita boleh. Daripada Shashira, how to be productive? Okay, productive dia comes with our inner self. Macam mana kita nak jalankan hari kita, seharian hari kita kan. So bagaimana kita nak be productive ni, make sure you make to-do list. Contohnya hari ni nak buat apa, tapi better sehari sebelum you guys dah plan, atau pagi tu you guys plan hari ni nak buat apa. Contohnya you guys nak siapkan homework at maths or biology, then siapkan, okay hari tu nak siapkan homework. Kalau ada masa baru study, nak study apa. Daripada Clara, I want to go to MRSM next year, which is Form 4, but I'm scared of not being able to adapt to the language changes. Akak ada buat satu video how to adapt to language changes. Akak akan letak link dekat atas ni, so boleh tekan ke atas ni, atau boleh pergi ke akak punya YouTube dan cari how to adapt with language changes. Sebab akak pun ada problem with this situations. Sebab sebelum ni akak belajar dalam bahasa Melayu in maths and science. So semua ni akan berkait waktu Clara Form 4 dan Form 5. Dan macam mana nak adapt, Clara kena baca banyak buku nota lah, atau buku teks, dan Clara kena familiar with new terms. Definition pun, kita sebelum ni belajar definition, so kita kena translate to English start Form 4 ni. Dan selalu ni cikgu akan bagi tahu, okay, cikgu akan familiar kita with new terms and new definition on certain topics. Then kita baru tahu
oh macam ni rupanya. Then kita kena kalau boleh buatlah nota sendiri macam untuk Clara ingat dan familiar with. Dan pastikan Clara kena selalu baca buku teks sebelum kelas. Better you study first apa yang cikgu akan ajar, dan tak adalah kita macam stress bila dekat dalam kelas nanti. Okay, daripada Syashira juga, cara buat nota. Akak akan buat nota apa yang akak perlu hafal, yang susah nak hafal. Dan tak adalah akak kena buka balik buku teks waktu nak exam. So cara buat nota ni, make sure you list semua apa yang you susah nak hafal. Contohnya you susah nak hafal definition, then listkan semua definition in that topics or in that subject untuk exam. Then pastikan buat list untuk formula, untuk kita familiar with that formula, especially physics. Can you share some tips on how to score sejarah A+? Skor sejarah A+ ni Adila kena baca dulu. Adila kena baca dan faham, dan Adila kena fahamkan tu macam Adila kena bayangkan Adila dalam situasi tu. Contohnya Adila pergi Melaka, Adila nampak Kota Eiffel Musa. Oh, pada tahun ni British menjajah Melaka contohnya. Okay, Adila kena bayangkan Adila dekat in that situation. Contohnya dalam Kesultanan Melayu Melaka, Adila nampak, oh Sultan ni macam ni, oh Hang Tuah macam ni, macam ni, macam ni. So dari situ Adila akan rasa macam nak tahu, oh macam mana aku dekat situation tu. So dari situ, after Adila dah faham, Adila dah ingat jalan cerita, Adila boleh buat latihan. Belilah buku sejarah mana-mana pun, then try buat soalan objektif and subjektif. Then after dah buat, baru tengok jawapan. Lepas tu tulis dengan pen merah apa yang Adila nak tambah maklumat ke daripada jawapan tu kan. Tulis kat bawah atau kat tepi ke, atau buat satu kertas. Kalau dah tak cukup tempat, buat satu kertas untuk Adila refer balik nanti. Okay, daripada JPBS Bava, how to write a good English continuous essay. Make sure you have content. Maksudnya you kena tahu apa you nak tulis. Contohnya, apa yang akak selalu buat, akak akan baca English writing essay book, dan akak akan ingat simile, metaphor or any synonym words yang boleh akak guna supaya macam bombastic word. Word ni akan bagi macam impression, new impression dekat examiner untuk bagi kita markah lebih. Pastikan you kena selalu buat latihan dan refer dengan cikgu, betul tak grammar yang you buat ni, atau betul tak, okey tak jalan cerita yang you buat ni, macam tu. We'll be continue in part 3. Thank you so much for watching, and don't forget to subscribe for more videos.